Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak-awak kita, hari ni ada pula lagi event yang dikendalikan oleh tim TGN Awaiter. Tapi kali ni dia bagi kita pakai kereta bebas. Oh, mujur kok. Tapi kena pakai BMW M8 lah Awaiter. So untuk event dia, kita ada banyak pula dia punya kategori, iaitu berlari, race, lepas tu auto show tak silap aku. Dan kita disuruhkan juga pakai jamah bucik. Dan aku ucapkan ribuan banyak terima kasih lah kepada awak kita yang support video CPN sampai beribu-ribu awak kita. So thank you, aku terseluk lah korang. Memang terbaik lah awak kita yang masih bermain CPN ni. Ok awak kita, jom kita masuk room dulu diorang. Okey awak kita, aku dah masuk dah di dalam room diorang. Kali ni TTGN tak sangka lah video mencecah sampai 5K dah video yang kita buat baru ni awak kita. So kali ni kejap apa hop buat thumbnail. Hey, okey jom. Okey jom. Kali ni alamak, nama tak tukar. nama tak tukar lagi. Aduh awak kita. Okay, esek-esek ambil kau. Dah. Boleh tak tukar nama? Boleh. Tak apa, kita kena ikut. Ingat tu, Rindu. Hormat event orang. So, aku tukar sekejap je. Okay, awak kita. Aku dah tukar dah nama. Aduh. Kenapa lag ni? Tapi kenapa? Macam mana diorang buat colour warna-warni awak kita? Oh, memang nice lah. So, jom kita pergi kat diorang dulu. Rindu, sini. Okay. Oh, kali ni memang mantul lah. Kat mana? Ha, ambil. Kendalikan. Ha, ambil. Kendalikan kereta aku. Kereta aku sembak sikit tu. Sekejap, aku dah ingat aku setting tak pergi. Okay, dah setting. Okay. Sorry, friend dah full. Okay, tak dengar. Dia suka apa tu? Dia suka apa tu, operator? Okay. Tak dengar lah. Jangan main hopper, woi. Tak dengar lah. Dia buka mic tapi tak dengar waiter. Sweet, nice ah waiter. Jap, aku nak tengok dulu. Jap, macam biasalah. Oh, ni lah baru ni lah. Dah kenapa jadi macam ni? Oi, baru cerah waiter, memang nice lah. Ni lah baru ni, design dia orang yang yang aku tunjuk dekat IG tu waiter. Oh, ni lah M8 yang dia orang buat. Dah ni asal jadi warna biru. Tu TGNT. Oh, ni set-set bebas. Weh, mantap lah awak-awak kita. Weh, keempat lah, sporting gila. Hai, memang terbaik lah. Wow, oh ni warna crown. Weh, siap boleh buka. Mana Maika. Okay, kita open hook kot. Sebab dia orang open hook belakang ni awak kita. Okay, kita open hook kot. Okay. Fuh, nice lah. Aku dah kena langgar. Aduh, aku dah terkepik awak kita. Siapa langgar aku ni? Riana, kau langgar aku. Jadi dah kenapa ni? Wow, tengok tu. Kreatif ke dia punya corok dia tu. Aku baik tengok kereta awak kita ni. Okay, alhamdulillah tak lag. Turunlah. Ikut arah owner awak kita. Come on. Oh, ni macam ni pula. Okay, memang nice ha. Memang nice ha. Mantap kita. So, jom kita kendalikan dengan view-view yang mantul punya. Kasih mancu ha. Kepada yang mana-mana belum boleh join nanti, korang just tunggu je. Sebab TGN sekarang ni sibuk sangat. Terlalu ramai orang diam. Apa isi borang nak join. Isi borang mana ni. Dia apa? Orang mesej dia orang lah untuk nak join awak kita. Terlalu ramai sangat, jadi susah nak handle. Jadi macam tu lah aku cakap, korang just sabar je. Yang mana tak boleh lagi, dia sebab dia ada syarat-syarat juga awak kita. Okay, dah boleh start ke?
Bila nak lomba? Oh, K-On event. Buka hub lah ke? Buka hub semua. Ha, buka hub semua. Nak ambil gambar. Eh, mantap lah. Tak apa, walaupun capu aduk kita. Yang penting kereta satu jenis. Wow, memang mantap lah kita. Kadang-kadang tak terdetect juga kita. Kita punya ni, aku punya telefon ni, walaupun dia orang dah buka hub, tapi kat aku punya phone tak buka. Semua tunjuk enjin dia orang belaka. Mantap lah. Berapa orang ni masuk? Wuih, 14 ho. Nice lah. Kali ni kita bergabung. Oh, ni mungkin ahli baru dia kita. Oh, tengok Rindu Kazi pun ada awak kita. TJM Rindu 18. Semua baris depan kereta. Mantap lah. So, jom kita baris depan kereta. Dia orang berjoget-joget je lepas awak kita. Okay, saya berbaris dah. Macam ni ya. Yang belakang baris depan. Macam mana tu? Yang belakang aku minat kereta go tu. Oh, kereta go, kereta siapa? Bukan senang nak kumpul macam ni awak kita. Serius cakap, bukan senang. Sebab sekarang CPM Malaysia dah tak ramai mana main. Kalau main pun set-set kelak ni je lah awak kita. Ni kereta siapa tak buka hook ni? Aduh lah. Okay. Bukan duduk sini lah. Okay, duduk sini lah. Okay. Oh, semua dah buka. Tapi ada beberapa tak buka. Aku tak pasti adakah tu. Dia orang cakap mic, tapi aku tak tahu dia orang dengar tak kalau aku cakap. Itu masalah kita. Ready to race. Wow, dah race. Oh, tutup semua. Oh, get ready, ready. Masuk kereta Rindu. Okay. Turun. Oh, okay, ready to race. First, kali ni race map macam awak dulu kalau waiting ingat. Okay, ready. Oh, semua letup. Aku pun nak letup kau. Oh, mantap. Ready. Okay, ready. Kalah menang, ada pemain awak kita. 1, 2, 3. Kau, pergilah. Woi, mantap lah. Lajunya kereta di jalan depan tu kita. Fuh, keempat lah kita. Ni masalah bagi aku kan. Lama dah tak race. So sekarang ni aku dah pakai hide lah. Kenapa masih belum nampak gambar depan sana kita? Biasa kan nampak lah. Mantap lah. Lepas tu nanti lag. Haa, ni aku tak suka kan. Okay, mantap. Wow, acuh. Ingat jalan ya. Aku punya kereta dah acuh kita. Aduh, silap lagi pakai kick blend ni bro. Tapi kena pakai kot kita. Sebab aku tak mahir. Lama dah kita. Acilah aku pakai. Weh, lama Rindu tak main weh. Aduh. Weh, lama weh tak main. Tak apa. Kita main macam biasa je. Relax lah sebab sekarang ni tayar terbuang ni awak kita. Mantap lah kereta damage. Mujulah aku tak damage lagi. Okay, oh ni kena pakai kit lain kot. Sebab sini jalan kona-kona aku lemah sikit awak kita. Adalah di antara awak kita yang pro. Tu tahniah lah aku ucapkan. Tapi tak apa-apa, kita fokus pada come on Rindu. Relax. Sebab lama dah tak race. Jadi tak berapa ingat dah jalan sini waiter. Jadi kita kena selalu main duit. Tak nak jadi macam ni. Okay, mantap. Siapa tu nombor satu tu? Okay, mantap. Come on. Go. Okay, sini kita akan masuk dekat sini nanti. Kereta laju-laju dia bergoyang macam ni lah pula waiter. Okay, mantap. Masuk dalam lubang betul-betul. Okay, sini pun nanti akan jadi lag. Okay, hati-hati Rindu. Tu lah, tak nak. Okay, sini kena hati-hati. Jangan terlalu laju sangat Rindu. Okay, Sabar. Tak apa, kita nombor berapa pun tak kisah. Ni just for fun waiter. Lama dah tak race champ challenge waiter. Untuk city nombor sama waiter. Kereta aku asyik goyang je lah waiter. Tolong bantui aku macam mana nak atasi kereta goyang ni. Tapi aku tak tahu
ni kira adil tak sebab aku main pakai kit lain. Lama sangat dah tak main yang kita. Lepas tu tekan jalan satu lagi. Eh, go Rindu. Come on Rindu. Oi, belok lah. Eh, belok ke? Lah, belok. sorry. Kereta biru je. Salah jalan. Aduh, terlalu bersemangat pun kita. Hei, kalau tak tadi boleh dah. Patut tengok tak ada kawan tadi. Aduh, salah jalan. Wujud tempat cicat tadi. Hei, aku baru tahu info. Tu lah masalah bila kita tak masuk group. Nampaknya kereta kita di depan. Nampaknya aku dah tak ada rezeki. Dah terbang ke mana ke sini dah kita. Hei, silap jalan lah pula. Masuk sini lah. Okay, go. Siapkan itu. Okay, masuk elok-elok. Rindu. Hai, rindu. Okay, so jom. Bawa kita pergi balik. Oh, nombor satu. Aci lah, aku tak ingat jalan. Eh, mantap. Mantap oh kita. Tak apa. Adalah kita molek tadi duduk depan tadi. Rupanya salah jalan. Padi pesan dah tadi. Ingat tak jalan tu? Sayangnya aku terlupa jalan. Ui, enjin gear berapa drop ni? Kena jauh gear 7 drop. Kena setting balik nanti. Okay, so jom kita main for fun je kita. Nanti PN claim hadiah. Ui, ada. Oh, ada dia eh. Aduh, sakitnya. Okey, dah sampai dah. Ah, adulah. Eh, nakal betul lah awak kita. Salah jalan. Aduh, tak ingat jalan. Aduh, Tak ingat jalan. Yeah. Kereta aku tadi salah jalan tu. Kereta aku tadi salah jalan tu. Ya depan sekali. Ya depan sekali. Adalah. So jom. Weh, nice lah. Sporting gila. Sekejap, satu lagi untuk larian ni. Aku terlupa juga. Sekejap, aku nak explore dulu. Dia cakap jalan dekat bulat sini. Pusing gitu. Okey. Aku rasa aku dah ingat dah. Tapi kita tengok dulu. Kereta aku dah hancur dah ni. Tak ingat jalan. Aduh lah, aku ingat pusing satu mat. Okay, sekejap apa, kita pergi back key dulu. Ketua suruh back key awak kita. Kereta laju dah Rindu. Tapi tak cikgu aku main kit lain. Sepatutnya tak boleh. Secara jujur lah ho. Oh wah, tak ingat sini ada ni. Ada tu. Sial awak kita, aku tak ingat dah game ni. Lama sangat. Ni pun ok awal-awal kita yang suruh aku main balik game CPN. Kalau tidak aku tak main dah. Aku akan fokus game lain je. Sebab ramai sangat yang check aku secara PN lah. Dia kata, bang main balik CPN bang, main balik. So demi untuk korang aku akan main balik. Okay, lumba lari lah. Jadi lumba lari di mana? Nanti tak ingat jalan. Boleh tak tunjuk jalan lu, please? Tunjuk jalan lu boleh tak? Tunjuk jalan dulu boleh tak? Tunjuk jalan boleh tak? Jalan untuk lari. Tak dan nak baca yang atas. Okay. Mana semua? Okay, kita relax sini dulu biar semua datang. Oh, semua lalu mesti tercapok kita. Kemungkinan diorang ni memang tak ingat. Aku baru nak pergi dekat ambil gambar. Memang diorang ni tak ingat ada tu dekat sini lah waiter. Aku sendiri pun accident. Okay, seorang lagi. Semua terciduk. Lagi. Ada lagi. Adalah lawak betul lah. Semua terciduk. Lagi. Ada lagi yang terciduk belah sana. Oh, dah tak ada dah kereta. So, jom. Okay. Rindu, jom. Kita naik balik kereta sayang kita ni. Race pun kalah. Apalah Rindu. Nanti lah kita tengok berlari pulak. Nantilah awak waiter kalau nak main event kena siap sedia. Aku sibuk duduk balas chat orang tu tak sempat tu.
Tak sempat nak baca. Ha, lalu sini. Kak, kak, tutup. Jadi kita kena park kereta kita. Dia mula dekat mana ni? Nanti salah jalan pula yang nanya kita awak kita. Aduh, dah lagi. Okey, ya wait. So sekarang ni aku tunggu dia orang susun dulu, biar dia orang susun cantik-cantik dulu. Okey, kita main layan-layan dulu emoji. Siapa yang galak sangat ni? Yang galak sangat ni. Okey, buka open hood semua. Susun elok-elok, semua biru dekat depan. Okey, awak kita. Aduh, baris buka kupu. Dia baris macam ni. Aduh, kira seorang. Kira seorang, kita nak joget. Kira seorang, kita nak joget. Semasa tunggu ni lah, kita tunggu ni park kereta lu. Jadi kita buat lu kerja-kerja kita. Jom joget seorang. Satu, okey. Dua, tiga. Joget. Aduhlah. Doktor dah kenapa pergi belakang tu? Dah lah jalan serong kita. Aduhlah. Weh, dah nice lah dia susun kita. So jom kita tunggu lagi dia orang tu. Lari. Okey, awak kita. So jom kita berkumpul dekat sini sebab nanti Mo nak bagi tahu perjalanan aku rasa kita. Okey, kumpul sebab sekarang ni kita nak race dah kita, nak buat thumbnail dulu. Adalah mantaplah korang. Weh, boleh furung. Tak percaya je. Ikut kereta slow-slow. Baik, boss. Okey, ini antara salah satu jalan. Jadi kita kena ikut slow-slow awak kita. Adalah. Eh, mana kereta? Hai. Hai, mana kereta? Mana kereta? Kau hilang. Oh, tukar kereta. On the left. Okay, so jom. Okay, perlahan-perlahan. Cepat-cepat semua-semua. Woi, nice lah. Semua-semua. Okay, mutar desa. Okay. Sini-sini semua-semua. Cepat-cepat. More tak left. Okay. Tadi tak kena jalan, kali ni dia tunjuk pula jalan. Dia takut jadi yang pertama tadi. Aduh, rindu. Boleh pula terlupa jalan. Semangat sangat. Oh, aku boleh nombor satu eh. Boleh nombor satu. Tolok kereta semua. Tolok. Ah, tu awak kita MDTV. Oi, nice ah. Tolok. Okey, kita tolok kereta. Ingat kereta kan nak mampus saja kita. Okey, tolok semua. Semua tolok kereta. Semua tolak kereta. Okey, cu. Weh, lajunya dia orang. Relax lu, tunggu lu. Tolak. Oh, tu semangat tolak. Macam mana dia buang je tu kita? Tu tengok. Jom, aku cuba kejar. Tu. Dia punya tu berat kepala kita. Kereta makin laju. Tu. Ni siapa ni? Hafiz. Nakal betul lah kau orang ni. Aduh lah, ditolak siapa? Tunduk kepala macam tu lah. Oh, pendek je lah jalan berlari. So kita kena buat elok-elok kita. Jangan buat kesilapan yang sama. Sayang rindu. Hafla. Apa tu hafla? Apa tu? Okay, akhirnya kembali di sini balik. Okay, mantap kita. So get ready semua. Aku nak duduk belah paling kiri. Dah Afin ni, dah kenapa kita dia ni? Belah mana eh? Eh, jangan lebih gaisang weh. Kenapa kau orang lebih gaisang? So kita kena ready awak kita. Ini lari yang bukan cuba-cubaan awak kita. So aku nak duduk sini. Belum start bang. Okay, kita buat prank sekali. Go. Aduh, kena prank. Korang kena prank.
Okay. Ready. Set jama. Belum ni aku dah kalah dah waiter. Nombor 3, kita tengok blok nasib untuk kali ni. Weh, lama ketinggalan. Semua benda tak ingat dah. Okay, geng-geng jama buci. Are you ready? Ui, dah 2 dah. 10? Siapa kira? Mana Aci duduk depan je tu. Okay. Oh, main duduk depan eh. Okay, kelama ke depan. Adalah, kelama ke depan. Sabar. Adalah. Sebagai. Doni, Afi ni dah kenapa dia ni awak. Kak Gaisang, okay. Aku kat sini dah. Jangan tolok-tolok weh. Semua nak menang. Nice lah. Sini aku sini lah. Tengah sikit. Weh, mana Aci 3 orang tu? Aduhlah. Belakang. Aku tak nak sebut, tengok dia tulis apa waktu. Ha, waktu tengok. Aduhlah, macam-macam lah korang ni. Sini lah. Sini lah, nampak macam side dia sikit ingat. Okay. Kak Gaisang lah. Aduh, Gaisang lah korang. Semua bersemangat nak berlari. Okay, ready, cepatlah wey Kak Gaisang. 2 3. Come on, Rindu. Wey, lajunya diorang. Okay. Wih, siapa yang di depan tu? Bapak gempak lah dia ni. Wuh, semua dah ada tik. Wih, lajunya dia. Ni kalau pakai tablet memang cover laju ni. Okey, kita mahal lah. Kita mahal lah awak kita. Penipu depan. Okey, nice. Okey, nice Rindu. Come on Rindu. Come on, jangan terlalu banyak sangat kona Rindu. Okay, go. Okay, come on Rindu. You can do it. Oi, main tipu lah. Ikut jalan lah. Okay, kita kena tunduk, jangan kena depan. Kita kena selalu menunduk di bawah awak kita. Sebab kita tak bijak, tak kuat. Kita selalu kena menunduk dan terukan usaha. Okay, nampaknya aku nombor 2 awak kita. Bapak laju siap. Relax awak kita. Okay. Okay, come on Rindu. Yeah, Rindu memenangi. Oh, Rindu dah dilanggar waiter. Woi. Oh, mantap lah. Boleh nombor 2. Oh, mantap bang. Awak kita. Depan sekali. Siapa? Oh, depan sekali main tipu. Ai. Aku nombor apa? Nombor 1. Aduhlah. Ada orang main tipu. Sial. Aku nombor 2. Aduh. Hei. Bergaduh belaka. Aduhlah. Tak apa. Okay, jom. Depan kereta. Okay, memanjang. Come on guys. Come on guys. Thumbnail. Okay, memanjang. Semua memanjang. Joget TikTok. Adalah joget TikTok. Aduh, memang mantap event kali ni awak kita. Tak terlalu boring. Memang seronok sangat. Sia. Siapa-siapa yang rasa nak main balik CPN, korang roger je aku. Nanti aku akan bagi grup WhatsApp. Lepas tu just kita plan nak buat event apa. Korang sendiri yang handle. Aku bagi peluang korang sendiri. Aku just support je. Macam tu lah aku punya plan. Aku sendiri lah. Korang sendiri plan. Okay, event macam mana nak buat berlari ke kat mana. Korang bincang-bincang dulu dengan siapa-siapa. Lepas tu nanti aku akan cuba cari orang. Kita sama-sama support. Sebab setakat ni aku tak buat lagi event aku sendiri kan. Aku follow event orang je. Aku support dia orang buat event. Sebab bukan senang waiter nak buat event. Spanless. Okay, kita layangkan dulu lah waiter. Sebab nanti ada lagi event ni nak buat thumbnail. Kita layangkan je. Wih, nice lah. Okay, convo lock. Jom. Tak sabar ni.
Tak sabar ni. Ha, nampak tak? Dia orang plan mula. Ni plan last minute lah awak kita untuk pengetahuan kau orang. Dia plan asal tak jadi event apa benda aku tak tahu kot. Event hide and seek tak silap aku. Dia nak mental nyoruk. Kita kena cari orang tu. Lepas tu tak jadi sebab tak tahu lah kemungkinan ada masalah kepada owner tu. So sekarang ni dia plan nak buat last minute. Dia plan mula event race. Lepas tu event tu event pula event race ada lari. Lepas tu ada auto show. Aku tak pasti ada tak waiter. Eh, kenapa kereta aku tak boleh belok ni? Okay, sekarang ni konvo pula waiter. Kita layankan je. Okay lah, awak-awak kita untuk video The Game Car Parking Multiplayer sampai di sini terlebih dahulu. Untuk convoy nanti kita akan buat part yang kedua kita. Jangan lupa saksikan untuk episod yang akan datang nanti. Dan terima kasih kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan videoku ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.